mental pasti sampai. Tengok dia hendak sungai eh. Kita dah masuk kawasan hutan lah. Pusing. Ranger Max, mana kuning? Pilih Izzul. Cikgu Izzul. Thank you.
Baru lepas ladang, masuk kawasan sungai. Lepas tu kawasan hutan lah. Kita start lah ni. Aku tak tahulah pukul berapa dah sekarang. Okey, traktor. Pada sesiapa yang baru mengenali aku, Cikgu Offroad, aku perkenalkan Bukit Traktor. Mesti kemarau, eh? Mesti kemarau. Tak ada masalah lah. Ni kami anggap jalan macam highway. Tak lagi dengan menggunakan motor yang prestasinya lebih baik, maka perjalanan agak lancar lah. Agak lancar. Di hadapan aku, Cikgu Nizul. Motor sponsor juga daripada Avita, warna kuning. Aku warna hijau. Katanya CEO Avita Malaysia, katanya sebulan lagi akan keluar warna hitam. Mesti nampak lebih garang lah. Ni yang senangnya motor kalau rendah kan. Senang kaki kita, hati kita nak menapak. Panggung bah merah sekejap.
cantik kita kata kan. Bukit Kelabu. Bukit Kelabu, kita rest lah kejap eh. Kita rest kejap. Agak-agak bateri mampu bertahan sampai ke sekolah lah. Cuaca pun makin gelap lah. Cuaca makin gelap. Aku agak lah dalam waktu nak dekat-dekat maghrib kita sampai. Rangers okey. Rangers okey. Bubuh minyak, tambah minyak tak? Tak ada yang ada. Ini kira persinggahan wajib kami lah. Persinggahan wajib kami di Bukit Kelabu, Bukit Kelabu. Nak sampai ke sekolah lebih kurang dalam sejam lebih lagi lah kalau cuaca cantik. Kalau tak ada apa-apa, sejam lagi insyaAllah sampai. Okey geng. Terima kasih menonton. Lama tak tengok cikgu Mario Gonzalez. Inilah Mario Gonzalez. Apa khabar you? Alhamdulillah. Amin. Indo. Walaupun dia Gonzalez. Waduh. Capek gue. Pace. Punahlah waduh. Memang ada pujangga dia. Memang ada kena hujan. Ni kalau dalam komen ni kata
Cikgu Mario tak pernah tak isap okok. Mesti kalau tengok video dia, setiap kali tak ada sting dia, mesti isap okok. Tunggu bulan puasa nanti. Kalau okok dia pun tak tahu. Kalau tengok dia, nak tengok dia gagah perkasa, tengok bulan puasa nanti. Macam mana? Dia selalu kurang gula. Gagal perkasa. Gagal perkasa. Nanti nak ambil video yang tahun lepas, nak masuk dalam video kali ni, nak tengok video dia. Dia tak larat. Tu orang kampung ni, tu orang kampung. Gapo tu? Sayur. Sayur. Hujanlah, dah hujan eh, hujan. Hujan. Sambung, gerak, cepat. Hello. Sambung, tiba-tiba hujan eh. Hujan. Kami 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tim terakhir. Tim 1, tim 2 dah gerak. Kami tadi tim ketiga, tim keempat. Jumpa di tengah hutan. Hujan renyai-renyai. Tak ada masalah lah. Tak ada masalah. Kalau lebah pun tak ada masalah sebenarnya. Pagi best. Baru nampak adventure sikit kan.
nampak macam kat sana tu hujan lebat sikit eh. Yang nak menuju ke kawasan sekolah tu hujan lebat sikit. Memang kawasan hutan tebal lah. Ha, sini memang di tengah-tengah lah ni. Betul-betul tengah-tengah. Betul-betul tebal lah kat sini lah. Ni kalau seorang memang sunyi lah kawasan ni.